Namun demikian, orang-orang Yahudi mengatakan bahawa orang-orang Kristian adalah sesat. Mereka mengikut Nabi yang sesat, bukannya ajarannya benar. Orang Kristian pula menganggap orang Yahudi adalah sesat, adalah agama yang sesat, agama yang tak betul. Orang-orang Kristian menolak Nabi Musa AS, dan orang-orang Yahudi pula menolak Nabi Isa AS. Wahum yatlun al-kitab, padahal mereka membaca kitab, kitab Taurat dan kitab Injil. Mereka tahu apa yang ada dalam kitab, walaupun kitab-kitab itu telah dipindah dan diubah, tetapi di sana masih terdapat beberapa ajaran asas di dalam kitab, masih wujud lagi. Contohnya ialah dalam kitab Taurat menyebut berkenaan dengan Allah, berkenaan dengan beberapa nabi-nabi dan rasul-rasul Bani Israel. Di dalamnya ada hukum hudud dan hukum qisas dalam kitab Taurat itu. Dalam Injil juga ada beberapa ayat, di antaranya ialah ayat mengisyaratkan berkenaan dengan kelahiran Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak-akhlak yang mulia masih ada dalam kitab itu. Padahal mereka membaca kitab, mereka tuduh-menuduh di antara satu sama lain. Kadzalika qala alladziina laa ya'lamuuna mithla qawlihim. Demikian juga orang-orang musyrik dari kaum jahiliyah yang tidak berilmu pengetahuan. Berhubung ayat ini terdapat kekhilafan di kalangan ulama tafsir. Kekhilafan ini sebenarnya boleh dikumpulkan. Ada ulama tafsir mengatakan yang dimaksudkan dengan orang-orang yang lain di sini ialah umat-umat yang lebih dahulu daripada Yahudi dan Kristian, seperti kaum Ad, kaum Samud dan lain-lain, kaum Nabi Nuh, yang mendahului orang-orang Yahudi dan mendahului orang-orang Kristian. Mereka bertuduh-menuduh di antara satu sama lain, menuduh yang lain adalah sesat, kumpulan dia saja yang betul. Setengah ulama mengatakan bahawa yang dimaksudkan di sini ialah orang-orang musyrikin Mekah. Dan musyrikin di kalangan musyrikin menganggap ajaran masing-masing betul, ajaran orang lain tak betul. Orang Hindu mengatakan agama Hindu betul, agama Buddha tak betul. Buddha mengatakan Buddha tak betul, Hindu Buddha betul, Hindu tak betul. Padahal dua-dua tak betul belaka. Begitulah juga dengan ideologi-ideologi yang dianut, yang merupakan syirik yang berlaku di zaman moden. Ideologi itu juga syirik sebenarnya. Contohnya musyrikin zaman dulu menyembah patung dan berhala. Musyrikin yang menganut ideologi ini menyembah kebendaan. Komunis, sosialis, kapitalis, semua penganut ideologi ini bertuhan kepada ekonomi. Ekonomi, kebendaan menjadi asas, menjadi tuhan yang dipuji dan dipendah, yang disembah. Komunis perjuangannya ialah untuk ekonomi. Kapitalis perjuangannya untuk ekonomi. Pragmatis perjuangannya untuk ekonomi. Sosialis perjuangannya untuk ekonomi. Tidak ada perhitungan dosa dan pahala dalam ideologi-ideologi ini. Dan semua penganut ideologi ini berjuang di atas dasar masing-masing. Sanggup mati, sanggup berperang, sanggup bertempur di antara satu sama lain. Menganggap mereka sahaja yang betul, ajaran lain tak betul. Begitulah keadaan yang berlaku. Allah mengatakan, "Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun." Maka Allah akan menghukum, mengadili di antara mereka pada hari kiamat mengenai apa yang mereka berselisihan padanya. Setelah kita beritahu Islam adalah benar, bermula dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam berhujah dan berdebat dengan orang Yahudi, terdapat di kalangan ulama-ulama Yahudi yang masuk Islam, yang beriman kepada Allah, seperti Abdullah bin Salam Mukhairid di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ka'bul Ahbar, Wahab bin Munabbih di zaman sahabat dan tabi'in. Mereka ini masuk Islam.
di zaman kita ni Muhammad Asad, Maryam Jamilah, ini ialah orang-orang Yahudi yang masuk Islam. Apabila mereka mengkaji Islam, kalau kaji Islam jangan ta'asub, jangan penatik, kaji dengan ikhlas, mereka mesti masuk Islam. Begitu juga dengan orang Kristian di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, rombongan Najran yang datang menghadap berhujah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala menurunkan sebahagian besar daripada surah Al-Imran menerangkan hakikat yang sebenar berkenaan dengan Nabi Isa alaihi salam, Isa bin Maryam yang dilahirkan daripada ibu yang salihah, yang bersih, yang suci, yang dipelihara oleh Allah daripada dosa, yang jauh sekali-kali untuk berzina, dijamin pemeliharaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah mengurniakan kepadanya anaknya, putranya Isa alaihi salam, untuk menjadi dalil kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, yang menjadikan Adam tanpa ayah dan ibu, yang menjadikan Hawa daripada tulang rusuk Adam tanpa ibunya, yang menjadikan Isa tanpa ayahnya, untuk menyatakan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi mereka degil, tidak mahu masuk Islam. Akhirnya Allah Ta'ala mengajar Nabi supaya mengajak mereka bermubahalah. Faman hajjaka fihi min